Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Astaghfirullah al-azhim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum astaghfirullah al-azhim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum atubu ilaih astaghfirullah al-azhim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum atubu ilaih <coughs> Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله أجمعين أعوذ بالله من النار من شر الكفر ومن غضب الجبار والعزة لله والرسول اللهم غنينا بخلق <applause> حرامك وضم سوا بسمك اللهم يا دائم يا خي يا فرد يا ودر يا أحد يا سمن اللهم صل على محمد وعلى محمد بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله ما شاء الله لا يسوق <applause> اليوم بسم الله ما شاء الله لا سوى يومه بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله بسم الله ما شاء الله لا يأتي بالحسنة إلى بسم الله ما شاء الله لا خلو ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب لي صدري ويسر لي أمري وأهلي لساني قولي فيا عباد الله اتقوا الله أوصيكم وإياي اتقوا الله Faqad faza al-muttaqun Allah Ta'ala inna hikmataka wa anshur min hazaimatika ya arhamar rahimin Allah min saluka ridaka wal jannah wa na'udhu bika min sahatika wal nar Allah min saluka bi barakati syarifah antuhi maladunya Amin ya rabbal alamin Alhamdulillah jumpa lagi untuk teruskan sambungan ayat pagi tadi Surah Hud Kita sambung bukan tafsir kita nak baca tafsir Tuan Guru Nek Abdul Aziz Nek Mat, Allah. Sebelum kita teruskan sementara asar nanti, kita mulakan dengan Surah Al Fatihah. Al Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Al -Fatiha. Alhamdulillah. Iya kan? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Insya Allah. Sebelum teruskan kita kita share dahulu dengan sahabat-sahabat. Mohon terus share. Mudah-mudah kita we'll share, Insya Allah. Kita share lagi Ke Surat 251 InsyaAllah insyaAllah hari ini ayat 60 insyaAllah Ayat nombor 60 insyaAllah Surah Hud ayat 60 Siapa yang ada kitab? Kitab Tuan Guru Ini agak insyaAllah ini kitab ni ya. So, bukan saya tafsir, saya nak kita baca sama-sama insyaAllah Auzubillah minas syaitanir Wa utibu Wa utibu Fi hazihid dunya laknatan wa yawmal qiyamah ala inna adan kafaru rabbahum ala bu'dan li adin qawmihum qawmihud Surah Al Azim Surah Hud Surah nombor 11 Ayat 60 InsyaAllah Maksudnya Dan mereka ditimpa laknat Yakni yang tidak putus-putus Dalam dunia ini dan pada hari kiamat ketahuilah sesungguhnya kaum ad itu telah kufur ingkar kepada tuhan mereka ketahuilah sesungguhnya kebinasaanlah akhirnya pada bagi ad kaum nabi hud ayat 60 hud ya eh? surah surah hud ayat 60 ya eh? saya ulang maksudnya ya eh? memang hebat ya eh, citra ni mereka ditimpa laknat yakni yang tidak putus-putus tak berhenti laknat Allah taala dalam dunia ini ada ya eh, dalam dunia ini dan pada hari kiamat maksudnya laknat Allah taala dunia tak putus sambung terus di akhirat ha, hebatnya ya eh, bila Allah murka tuan-tuan Ketahuilah sesungguhnya kaum Ad itu telah kufur ingkar kepada Tuhan mereka. Ketahuilah sesungguhnya kebinasaan akhirlah akhirnya bagi kaum Ad, kaum Nabi Hud. Ini yang kita kena perlu berwaspada jangan sampai Memenimbulkan menimbulkan kemurkaan Allah Subhanahu Wa Taala. Tuhan berkata, wa utib'u fi hazihi dunya laknata laknat sentiasa mengekori belakang penderhaka-penderhaka di sepanjang hidup mereka di dunia laknat Allah Ta'ala sentiasa mengekori belakang penderhaka-penderhaka di sepanjang hidup mereka di dunia wa yaumal qiyamah dan juga di hari akhirat kelak Allah tak berhenti dunia pun dia kena laknat akhirat pun di follow oleh bab laknat Tuhan mengatakan bahawa di atas dunia mereka dilaknat oleh Allah dengan cara diturunkan azab yang mematikan orang yang sepatutnya mati sementara yang masih hidup mereka akan dilaknat sepanjang hayat laknat maksudnya maknanya kena sumpah ataupun dimurkai bagi orang-orang tua yang hati dan jiwa mereka masih bersih hubungan mereka dengan Tuhan terus-menerus tetap berlaku mereka berasa gerun kalau disumpah oleh orang-orang kampung yang bermulut masin apatah lagi kalau mendengar perihal yang lain yang disumpah Tuhan Allah. Aduh. Ha, ya, orang dulu memang tak berani bab sumpah ni. Paling hebat ni yang mulutnya kalau sumpah tu masin jadi betul. untuk ha, contoh yang begitu untuk guru, ya. Apalagi dengan sumpah Allah Subhanahu Wa Taala. Dia yang Maha berkuasa, dia yang berhak, dia macam-macam dia punya. Aduh, ha, bimbangnya, ya. Sebaliknya orang yang hidup bagi orang yang hidup dalam suasana mementingkan kebendaan bersifat materialis, bergaji besar, rumah besar, kebun luas, berduit banyak. Mereka tidak mengerti apakah itu makna sumpahan. Mereka berkata, takut apa dengan sumpah Tuhan, pitih aku banyak. Kata orang kaya, Tok Guru cerita ni. Pandai-pandalah aku hendak hidup. Di dalam Quran, Tuhan ada menyebut mengenai manusia sebegini. A'udzubillahiminasyaitonirrojim Summa qasat kulubukum min ba'di zalik Fahiyakaljih hijarah Aw asyadduh qaswat Wa inna minal hijarati lama yatafajjaru minhul وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يخبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون صدق الله العظيم سورة البقرة أية قرآن maksudnya kemudian sesudah itu hati kamu juga menjadi keras seperti batu bahkan lebih keras lagi padahal di antara batu-batu itu ada yang terpancar dan mengalir air sungai daripadanya dan ada pula di antaranya yang pecah-pecah terkeluar terbelah lalu terkeluar mata air daripadanya dan ada juga di antaranya jatuh ke bawah kerana takut kepada Allah sedang Allah tidak sekali-kali lalai daripada apa yang kamu kerjakan surah al-baqarah ayat 74 kerasnya mati manusia kerasnya kepala dia orang kata kepala batu surah ni batu yang keras tu pun boleh lembut dengan air nampak ada dalam kelembutan dalam batu boleh terpancar mata air ini disamakan dengan ha, perenggan tadi Yang menceritakan Orang yang mementingkan kekebendaan Yang bergaji besar Rumah yang besar Kebun yang luas Duit yang banyak Mereka menganggap sambil berkata ya, Tak ada apa makna pun sumpahan Allah Mereka kata takut apa dengan sumpah Allah Duit aku banyak Orang lantan kata pitih banyak piti aku banyak pandai-pandailah aku nak hidup ha tu sombong batunya ataupun keras macam batu ini ditunjukkan dalam ayat ni diterangkan lagi dalam ayat 74 surah al-baqarah pasal lembutnya batu ya berbeza dengan hati manusia hati manusia lagi hebat daripada batu keras Summa kasat kulubukum min ba'di zalik Fahiya kal hijarah Aw asyaddu kaswa Kemudian sesudah itu hati kamu juga menjadi keras seperti batu Bahkan lebih keras lagi Dan dalam surah Al-Fatihah juga Kita sentiasa membaca ayat Ghairil maghdubi alaihim Bukan jalan orang-orang yang engkau telah murkai. Walaupun kita melihat golongan Yahudi boleh menguasai negara, tetapi keadaan hidup mereka tidak tenteram sejak tahun 1948 hinggalah sekarang. Masalah pembunuhan dan huru hara dunia yang mereka timbulkan tidak pernah ada jalan penyelesaiannya. Apalah arti kebahagiaan hidup bagi bangsa seperti ini? yang hidup mereka sentiasa dihujani dengan sumpahan manusia mereka yang mereka zalimi. Dan kini kejahatan Yahudi ini diikuti oleh Amerika yang menjadi pembunuh dan penjenayah kedua selepas Yahudi. Mereka membunuh setiap saja yang mereka hendaki, menghancurkan bumi yang mereka sukai dan menghalau sesiapa saja yang dibencinya. Itulah perangai Amerika. Tetapi malangnya masih ada lagi yang memuja dan menjadi penyokong setia Amerika. Oleh kerana hubungan dengan Amerika begitu rapat sekali menyebabkan hubungan mereka dengan Allah Subhanahu Wa Taala jadi semakin jauh. Kalau kecelakaan macam ini menimpa golongan pemimpin, maka punah jahanam habis sebuah negeri kerana Orang yang berada di bawah tidak boleh berbuat apa-apa. Serupa pohon kayu besar yang mati kerana diserungkup oleh pokok senduduk. Maka lalang yang berada di bawahnya juga turut mati. Kerana apa? Kerana kawasan yang dinaungi besar sangat. Hal demikian tidak dapat dimengerti kalau kita tidak mendampingi Al-Quran. Hanya Al-Quran saja yang memaklumkan perkara-perkara Sebegini ha, ni. Sebab tu pentingnya kita Menyelongkar Al-Quran Mendekati Al-Quran Memahami Al-Quran Kita berkecil hati kerana negara-negara Arab Sangat menyokong Amerika Kadang-kadang datang juga bisikan dalam hati kita Biarlah keadaan begitu Berlaku sama ada Supaya ada peluang untuk aku berjuang Kalau, kalau semuanya Baik berlaku Tidak ada pula peluang untuk aku berjuang maka dengan sendirinya luahan sebegini akan menyebabkan usaha kita tidak berpahala di samping menutup ruang dan peluang untuk kita bersabar dan bermujahadah sebab itulah nabi ada berkata kalau kamu hidup di atas muka bumi dan ibu bapa kamu masih lagi ada bersama kamu itu tandanya kamu bernasib baik peluang untuk kamu mendapat syurga surga terlalu cerah luangnya bila ada kedua ibu bapa kamu luang yang paling baik untuk memasuki surga adalah dengan cara berkhidmat kepada kedua orang tua kita membasuh kencing najis mereka memasak nasi mereka dan berbol-bol dengan mereka supaya mereka berasa gembira nah ni kita tak boleh perang kata nabi ada ibu ada ayah Itulah tempat kita berperang. Bukan berperang dengan ayah, dengan ibu. Maknanya cari buat kebajikan yang terbaik dengan kedua ibu bapa. Jangan dipandang perangai dia, jangan dipandang fail dia, jangan dipandang apa. Itulah ibu dan ayah kita untuk kita berjuang. Pasal apa? Itu cara yang paling cerah, paling hebat untuk kita mendapatkan jadi ahli syurga bukan mati syahid saja itu tempat kita nak cerah untuk dapat ke syurga dengan kedua ibu bapa kita begitulah eh? begitulah kita ketika bersama dengan orang-orang yang jahil orang-orang syirik tauhid dan orang-orang yang berpolitik secara berkarut-marut dari segi satu segi keadaan itu memang memanglah menyusahkan kita tapi dari satu aspek lain keadaan itu sebenarnya menguntungkan kerana dengan cari itu kita boleh mengaut pahala yang banyak dan dapat berjihad serta bersabar menanggung kerana orang-orang seperti mereka. Ha, apa? Memang payah, memang hebat obstacle untuk kita dengan Islam. Bila nak menjuangkan Islam, nak menentang ha, gerakan yang bukan Islam memang hebat dia punya halangan ya? Yeah. sepatutnya kita dah, dah hebat di sisi Islam lama lagi tapi bila ada bab penjajahan bila ada bab Amerika, bila ada bab British dan macam-macam lagi negara yang jajah kita, kena ada pula anak didiknya di negara kita, memang hebat cubaannya. Hanya kena renung bab ni, Nabi kata, Katuk Guru kata, cari Itulah peluang kita mencari pahala sebenarnya. Ya? Pasal apa kata Tok Guru, <coughs> bukan waktu Tok Guru adanya Islam boleh menang. Kemungkinan Tok Guru dah tak ada, baru boleh Islam boleh menang. Baru boleh dakwah tu boleh menang. Ya? Tapi sekarang, kita cuma usaha sedaya upaya kita sambil kita mengaut keuntungan, bukan duit, bukan harta, bukan kuasa sebenarnya kita mengaut <coughs> mengaut keuntungan daripada pahala besok untuk di akhirat <coughs> mohon komen ada suara tak ada suara saya check dulu Okey, sikit lagi ketahuilah wahai manusia Ala inna adan kafaru rabbahum Ketahuilah wahai manusia di seluruh dunia Bahawa Kaum ad kafir terhadap Tuhan mereka Ala bu'dan ili adin Kaumin hud Ketahuilah bahawa seluruh manusia bahawa ad itu jauh daripada rahmat Allah Ta'ala dan jauh daripada keredaan Allah yang menjadi kaum sebangsa bagi Hud. Kalau Allah, kaum Ad ini tidak sebangsa dengan Nabi Hud. Maka menesabahlah jika mereka menentangnya. Tetapi sebab mereka sebangsa dengan Nabi Hud. Dan mereka mengenali Nabi Hud sejak kecil lagi. Tiba-tiba mereka melawan juga. Jahat sungguhlah orang macam ni. Kata Tuk Guru. Ha, tu. Maksudnya tuan-tuan. Ya. Yeah. Nabi Hud tu diutuskan di dalam kaumnya sebangsa dia pun memang bangsa tu memang dia lahir dekat situ maksudnya kena renung belum tentu boleh menangkan Islam belum menangkan dakwah dia masa apa kaumnya hebat ya kaumnya hebat memang tak boleh terima pasal apa kedegilan ingkar dia dengan Allah Subhanahu sama dengan kita juga kalau kita sebangsa dengan Melayu, maksudnya kita ni dah memang Islam dari kecil dah lahir pun Islam. Kadang-kadang hebat juga, hebat apa? Bab dakwah yang kita nak, nak teruskan. Kadang-kadang dipotong, kadang-kadang dipancung dan macam-macam. Pun sebangsa juga, bukan buat nabi. Nak menakwahkan, memang hebat dia punya obstacle. Siapa persepsi orang? dia punya observe macam-macam macam-macam syaitan non stop juga iblis takkan berhenti hanya kena renung bab ni ya, tentu walaupun sebangsa tapi belum tentu akan menerima kita Nabi Hud daripada kecil memang Nabi Hud orang kaum Hud tapi itulah nasibnya Nabi Hud tapi nasib jadi dengan Allah Ta'ala amat hebat termasuk pengikut-pengikutnya Nabi Muhammad SAW pun keturunan Arab. Macam itulah. Memang hebat dia punya halangan obstacle Akhirnya Nabi Hud selamat dengan yang mengikutnya. Yang tak selamat, yang dilaknat dalam ayat ni, yang dilaknat, dunia pun dilaknat, tak berhenti, tak putus-putus. Di akhirat pun dilaknat, disumpah terus menerus ialah kaum ad yang sombong dengan Allah Subhanahu Wataala ayat 60 kita tengok terus ayat 61 belum masa lagi ya? insyaallah ayat 61 auzubillahi minasyaitonirrajim wa ila samuda ahafu ahahum salihah qala ya qaumin qaum ibudullaha ma lakum min ilahin ghairuh huwa ansha'akum minal ardi wasta'marakum fiha fastaghfiruhu fastaghfiruhu summa tubu ilaihi inna rabbi qaribum mujib sadaqallahu azim hud surah hud ayat 61 <tongan> tengok maksud dia dan kepada kaum samud mereka uruskan saudara mereka nabi saleh ia telah eh, mereka di, eh, kami diutuskan saudara mereka Nabi Saleh. Ia berkata, Wahai kaumku, sembahlah kamu akan Allah. Sebenarnya tiada Tuhan bagi kamu selain daripadanya. Dialah yang menjadikan kamu dari bahan-bahan bumi. Serta menghendaki kamu memakmurkannya. Oleh itu, mintalah ampun kepada Allah dari perbuatan syirik. Kemudian kembalilah kepadanya dengan taat dan tauhid. Sesungguhnya Tuhanku sentiasa dekat bagi lagi sentiasa memperkenankan permohonan hambanya surah hud ayat 61 habis cerita cerita kaum nabi hud masuk cerita kaum nabi saleh iaitu kaum samud pun sama juga perangainya ya nabi saleh berdakwah ya diutuskan dia ya, di dalam kaumnya sendiri pasal apa kerana keingkarannya kerana kesyirikan kaum nabi saleh diajak nabi Wasallam untuk menyembah Allah Subhanahu taala habislah sudah cerita nabi Hud dan sekarang masuk pula cerita nabi Saleh sengaja Allah taala disebutkan sebutkan dalam al-Quran mengenai cerita-cerita golongan para nabi supaya menjadi bahan bacaan tatapan dan rujukan kita sebagai orang Islam dan pendakwah di antara isi kandungan cerita Nabi ialah mengenai soal jawab yang berlaku di antara Nabi yang orang-orang kampungnya Dan soal jawab seorang Rasul dengan anak-anak negerinya Cuba kita fikirkan sejenak, kalaulah kita tidak ada modal bicara dan hujah Sanggupkah kita menjawab persoalan-persoalan orang ramai terhadap kita Itu ha, pasti kan kena ada ilmu sebelum kita berbicara kalau kita duduk di pihak yang salah pasti awal-awal lagi kita tidak akan berani bersoal jawab dengan orang. Tidak berani berdebat, bermuzakarah, bermunazar iaitu berbahas dan bertukar-tukar fikiran. Kalau memang betul kita tidak mencuri, datanglah. Eh? Kalau memang betul kita tidak mencuri, datanglah polis jenis OCPD, OCS atau tok hakim. Kita akan berkata kepada mereka saya boleh jawab soalan cik. Kenapa apa? Kerana saya tidak mencuri. Tetapi kalau memang betul kita mencuri. Apabila disoal oleh polis prebet pun kita tidak mampu lagi hendak bergerak. Kerana apa? Kerana memang kita mencuri sungguh. Ah ha, tu. Hebatnya eh diterangkan oleh tuan guru. Ya. Eh? Kalau betul-betul kita tak salah, kita senang terus menjawab saja. Tapi betul-betul kita confirm memang mencuri buat salah. Di soal tak payah OCPD. Private polis tu pun, cadet polis tu soal benda kita dah terketar. Maksudnya tak terjawab kita. Pasal apa? Memang kita berada di tempat yang salah. Kenapa Nabi-Nabi berani bersoal jawab dengan segala jenis persoalan? Jawabnya kerana mereka berada di pihak yang benar. Bila kita mengikuti jejak langkah Nabi, artinya kita berada di pihak yang benar. Datanglah segala macam tuduhan komunis, sosialis ataupun nasionalis. nasionalis. Kita sebagai pejuang Islam sentiasa ada jawapannya kita sanggup berhadapan dan berhujah kerana rujukan kita Al-Quran Al-Karim. Sebagai seorang pendakwah tindakan bersoal jawab tanpa rujukan merupakan satu tindakan yang tidak kemas. Untuk memandu hidup manusia rujukan sentiasa diperlukan. Contohnya seorang itu akan merujuk kepada kedua kedua -dua ibu bapanya semasa kecil, ya. Yeah? bagi perkara kecil yang berbentuk harian bagi perkara lebih besar yang melibatkan hal ehwal kerja dia akan rujuk kepada ketua pejabatnya kemuncak kepada segala macam rujukan adalah Allah Subhanahu Wa Taala kalau dia tidak ada rujukan sama sekali maka dengan sendirinya dia sudah mengaku menjadi tuhan kerana dia menghendaki orang lain merujuk kepada dia belaka Ha, ni maknanya kita ada ilmu kita ada rujukan kita ada reference nah pada kecil kita dengan ibu dan ayah itulah rujukan kita bila keluar dengan tok guru kita di sekolah sampai ke universiti sampailah ke paling tinggi rujukan kita sebenarnya terus kepada Allah Subhanahu wa taala wa ila samuda akhahum salihah untuk kaum samud Aku kirimkan anak buah Dia dan saudara Dia sendiri, namanya Saleh. Sebagaimana kaum Ad dikirimkan Nabi dari kulungan dari galangan anak buah mereka sendiri, namanya Hud. Mengikut ceritanya, kaum, kaum Ad, negara kaum Ad dan samud terletak di sebelah timur semenanjung Arab Saudi, iaitu sebuah tempat yang tidak didiami orang. Menurut perkhabarannya, company-company minyak pun tidak berani pergi situ kerana suhu panasnya terlalu tinggi. Allahu akbar tuan-tuan. Ya, tu. Bila dilaknat Allah Taala. Sampai sekarang ni sampai la ni masih lagi tak boleh dudukki oleh makhluk manusia. Ni diceritakan tempat Nabi Hud eh, tempat kaumnya yang dilaknat Allah Taala. Kaum Nabi Saleh yang dilaknat Allah Taala masih lagi sampai sekarang tak diduduki di belah mana? di belah timur semenanjung Arab Saudi memang hebat kedegilannya sampai dah mati pun masih lagi dilaknat sampai orang tak boleh duduk di kawasan tersebut maksudnya dah di blacklist tempat tu tu kena renung kita apakah hajaran Nabi Saleh Ya kaum <coughs> Ya kaum ya mi'budu mi'budullah Kahwai kaum bangsaku Kita semua mesti menjadi hamba dan menjadi kuli Allah Kuli Tuhan Maksud bahasa Tuk Guru ni ya, Kita mesti jadi hamba Hamba yang sebenar-benarnya nama Allah SWT Malakum min ilahin ghairuh Tidak ada Tuhan yang boleh buat rujukan Hendak dibuat bermanja dan dihendak mengadu selain daripada Allah Taala. Itulah rujukan utama kita dengan Allah Subhanahu Segala kegagahan dan kehandalan yang ada pada manusia Baik berupa pitih, pengaruh, tenaga dan pangkat Semuanya hanya sekejap sahaja Ianya merupakan kegagahan sementara yang dipinjamkan Kenapa kita yang akil balih ni Dah bakil balih dah, lebih berpengalaman Tetap berdegil, hendak merujuk kepada mereka yang mempunyai kekuatan kekuatan yang bersifat sementara. Kerana apa? Sedangkan Allah yang mempunyai kekuatan abadi dan memiliki segala kehebatan serta kecerdikan yang sebenar-benarnya dan selama-lamanya. Kita tidak mahu menjadikan Allah sebagai eh <coughs> sedangkan Allah yang punya kekuatan abadi memiliki segala kehebatan serta kecerdikan yang sebenar-benarnya dan selama-lamanya. Kenapa kita tidak mau menjadi menjadikan Allah sebagai rujukan? Sebab tu kita tak ada tempat lain untuk bergantung, mesti bergantung dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Panjang lagi ayat ni. Kita berhenti sebentar untuk asar dan azan. Dah masuk azan dah, dah masuk asar. Kita berhenti, kita sambung selepas asar insyaAllah. <coughs> mohon mohon kita Rehat bentar untuk solat asar <coughs> kita sudah sebentar assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh al-fatihah auzubillahi minasyaitanir rajim bismillah alhamdulillah iyyaka A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma tawwil a'marana wa wasahi ajsadana wa nawwir qulubana wasabbir imanana wa ahsin a'marana wasi' arzaqana wa ilal khairi qaribna wa anshir bina wa hdi wa lana fid din wa dunya wal akhirah. Ya Allah panjangkan umur kami, sihatkan badan kami. Terangkan hati kami, tetapkan iman kami, elokkan amalan kami. Luaskan rezeki kami, dekatkan kami kepada kebajikan, jauhkan kami daripada kejahatan, tunaikan hajat kami. Allahumma antara bilaya ya tani wala hadika wa adika mastata tu auzu bika min syarri ma sana tu la kami nikmatika alayya wa abu bi zambi faghfir li fa inna uzunu anta tahassanna bizil zil wajbar wa tasanna al malakul allazi la yamut isrifanna al bala wal waba innaka ala kulli syai'in qadir بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله ما شاء الله لا يسوقه الله بسم الله ما شاء الله لا يسرفه الله بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله بسم الله ما شاء الله لا يأتي بالحسنة الله بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العزيز العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله خير الأسماء بسم الله الذي لا يدر ما اسمه أذا بسم الله الكافي <applause> بسم الله المعافي بسم الله الذي لا يدور ما اسمه شيء في الأرض ولا في السماء والسميع العليم بسم الله على نفسي وديني بسم الله على أهلي ومالي بسم الله على كل شيء أتاني ربي الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله ربي لا أشرك به شيئا نزجارك وجل تنارك وتقدس اسماؤك ولا اله غيرك اللهم انا اعوذ بك من شر كل جبار ان بك من شر كل شيطان مارد ومن شر قضاء ومن شر كل دابة انت اخذ بناصيتها ان ربي على صراط مستقيم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره وقنا عذاب النار وصلى الله وسلم والحمد لله رب العالمين insyaallah jumpa lepas asar insyaallah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh